السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرة ورضوانه وإحسانه بارك الله في عليه تبارك الله في عليه كتاب ملكا مجلس كتاب لكم بتشامر كتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل والحمد لله القائل الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شر أنفسنا من سيئات عملنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله رب السماوات والأرض وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين السلم والسلم على سيدنا محمد في الآخرين والسلم والسلم رضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الكريم الدين النصيحة وقال فقهاء وشهداء إذا جتمع الحلال الحرام غلبت حرام قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعادة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الله ربي يسر وتعسر وتم بخير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد ashabul fadilah yang saya muliakan, saudara pengusi majlis pada pagi yang berbahagia ini, ashabul fadilah yang saya muliakan ustaz kita yang saya masih kenal, ashabul fadilah sahabat saya yang berjaya meminang saya pada pagi ini, I love you. Okay. Yang saya semuliakan saudara saya, orang kampung saya, so much long time not see you. Okay, welcome to London. Okay, para lecturer, our lecturer, tuan-tuan dan puan-puan, muslim-muslimat, syedan penonton, para pendengar, para jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi yang berbahagia ini, fi sayyidil ayyam, fi hadzal yawm, al-yawm mubarak, yawm al-isnain. Alhamdulillah kita bertemu dan dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini kita berada pada 2 Ramadan 1435 I think so like that. Okay, 35 berarti 1435 maybe dan hari ini kita dikumpulkan dan kehadiran penonton melebihi 8000 orang. Alhamdulillah ramai tuan-tuan termasuk malaikat-malaikat dan jin. Alhamdulillah tuan-tuan, syukur pada Allah. Sebab manusia tuan-tuan dijadikan kategorikan sebagai mukhtarullah, manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan, apabila MC membacakan biodata yang terlalu panjang itu, sebenarnya saya rimas tuan-tuan. Sebab apa nak ceramah tuan-tuan depan orang-orang hebat belaka? Selamat datang ke mamang tuan-tuan. Ha, mana? Orang-orang hebat belaka, jadi tuan-tuan kita dak kabonda, dak faham belaka pak ni. Pak. Mampukalah doa Allah ha, gitu, kan? Jadi tuan-tuan gini yang biar kabur bahasa kita tuan-tuan. Kita nak kabur benda tak? Tapi tak apa, hari ini berada 2 Ramadan tuan-tuan,
bila orang-orang besar, selamat datang, orang besar iaitu penyimpan muka besar raja-raja. Dia kabur-kabur dah tuan. Ketika mana dia buatnya kepias sengit gini dah tuan-tuan. Dia mula, saya penyimpan muka-muka besar raja-raja dengan ini mengisytiharkan bahawa anak bulan Ramadan dah kelihatan. Ya tuan-tuan. Jadi kita puasa pada hari Ahad tuan-tuan. Jadi hari pada puasa pada hari Ahad, hari Sabtu boleh terdarah lagi tuan-tuan. Patu hari Isnin mu puasa hari yang kedua dah tuan-tuan. Bila kita sebut tuan-tuan, sebut aje dengar-dengar tu apa perasaan kita? Apa perasaan kita? Apa just be honestly you know, welcome to London, okay? Jujurnya kita rasa apa? Rasa apa? Honestly especially pada orang yang isap rokok. So say that. Especially kepada isap rokok. Contoh. Don't see my face like that. Don't feel like that. Okay. Especially pada isap rokok. Contoh. Contoh dia rasa dia. Dia rasa gana. Kalau dia rasa dalam hati dia tuan-tuan, puasa pun lho. Mari pun lho buat ni. Dia rasa mana? Sebab apa tuan-tuan? Orang yang menyambut Ramadan ni, dia ada tiga kategori manusia. Tuan-tuan, tulis kalau boleh. Yang tiga kategori manusia. Yang pertama, kata Imam An-Nawawi rahmatullahu ta'ala alaih, dia kata apa? Orang yang tidak rasa apa-apa. Yang tidak rasa apa-apa tentang Ramadan Al-Mubarak. Maksudnya, tuan-tuan dan perempuan, mu mari tak apa, mu tak mari tak apa. Amu tak kisah belaka. Tak rasa apa-apa, tuan-tuan. Orang yang pertama, orang dia tak rasa apa-apa. Yang kedua, dia rasa macam mana? Suka, ada masa suka, ada masa tak suka. Maksud dia, dia pecah purang. 50% suka, 50% tak suka, tuan-tuan. Dia gitu. Dan yang ketiga, orang yang memang bergembira, tuan-tuan. Sangat bertemu dengan Ramadan. Macam tuan-tuan. Yang mana disebut dalam surah As-Sajdah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Adakah orang-orang beriman dengan orang-orang fasik sama? La yastawun, kata Allah Subhanahu wa taala, tak sama tuan-tuan. Ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan dan puan-puan mungkin berada dalam kategori yang ketiga, iaitu yang menunggu datangnya Ramadan Al-Mubarak. InsyaAllah betul? Eh? InsyaAllah. Betul? Betul? Ni semua ni makan kayu kan, makan batu tak boleh sebut ni. Okey, saya nak sebut insyaAllah tiga kali boleh? InsyaAllah. Sebab Imam Nawawi kata, siapa yang sebut, siapa yang berazam untuk benda yang kebaikan, dia sebut insya-Allah, insya-Allah, insya-Allah lebih daripada salah tiga, sesungguhnya tuan-tuan, keberkatan amal yang dia nak buat itu sudah dimiliki olehnya. Subhanallah, subhanallah. Okey, saya nak sebut insya-Allah tiga kali boleh? Insya-Allah, insya-Allah, insya-Allah ada jalannya. Boleh? Boleh? Boleh tak ni? Boleh tak? Ikut saya, okey? Saya mulakan dengan tiga kali. InsyaAllah, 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 ada jalannya. Boleh? Tak apa, kejap lagi saya bagi. Boleh tak? Boleh tak? Boleh. Boleh? Kejap lagi saya bagi. Saya bagi tip bagaimana nak baca sedap, nak baca Quran sedap. Kejap lagi saya bagi. Okey? Okey, saya mulakan. Tuan-tuan, ni mulakan dulu. Sebab tuan-tuan, Imam Nawawi kata demikian. Dan juga malaikat-malaikat semua sedang menunggu untuk tuan melafazkan insya-Allah. Subhanallah. Subhanallah. Okey, satu, dua, tiga, mula. Insya-Allah. Sudah. Semangat betul-betul tuan-tuan. Tuan-tuan, tuan-tuan nak dah tuan-tuan, markah yang percuma. Markah yang percuma insya-Allah. Alif, Nun, Shin. Banyak tuan-tuan sebut semua huruf Al-Quran. Bukan saya suruh baca Quran. Insya-Allah, satu huruf dibayar berapa dalam Ramadan? Sebut ayat Quran,
Sebut perkataan dalam Al-Quran. Berbanyak. Berbanyak. Beribu-ribu Raymond. Kalau tuan-tuan mi, insyaAllah. Jangan jadi Bangladesh, insyaAllah tuan. Allah kebalulu kebat. Ha, gitu, okey. Okey, insyaAllah deh. Betul-betul? Satu, dua, tiga, mula. InsyaAllah. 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 Bolehlah, walaupun pitching lagi. Walaupun pitching lagi, bolehlah. Okay. Bolehlah, tuan-tuan. Bolehlah, bolehlah. Daripada tak bunyi langsung, okay, okeylah tu. Okay. Okay, tuan-tuan. Tuan-tuan dah melakukan perkataan insyaAllah. Tuan-tuan dah masukkan 80% jiwa tuan-tuan, jasad tuan-tuan, roh tuan-tuan untuk mencari kebaikan berada dalam bulan Ramadan. Anggaplah, andainya ini Ramadan yang terakhir buat kita, tuan-tuan. Saya kabarkan gini, bukan tuan-tuan. Tuan-tuan, konsep yang pertama tuan-tuan kena syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ramai orang yang di luar sana yang ingin menambahkan Ramadan Al-Mubarak, tetapi mereka tak bertemu dengan Ramadan, tetapi tuan-tuan bertemu dengan Ramadan. Sahabat saya tuan-tuan, saya mulakan dengan sahabat saya, Allahyarham Ustaz Mustafa bin Sidin, Imam Besar Masjid Wilayah Al-Masjid Aisyah Alham, kembali ke rahmatullah. Sahabat-sahabat saya tiga orang dekat JAKIM kembali ke rahmatullah. Tuan-tuan, dan yang paling dekat dengan saya, my father, mak bapa saya, tuan-tuan, ni tak takut eh. Bapa saya, Allahyarham Abdul Razak, dia kata apa dekat saya? Dia panggil saya abang. Abang, nanti bulan puasa nanti, apa orang London dia cakap macam tu eh. Bila bulan puasa nanti, kalau abang okey, umrah nanti, kita pi umrah sama-sama. Ayah saya cakap dia. Tetapi tuan-tuan dan puan, saya pun iyakan. Ya Allah, insyaAllah abah, insyaAllah ayah, kita pergi sama-sama lah bulan puasa ni. Ni sepatutnya first Ramadan until 40 Ramadan saya dekat apa nama Kota Mekah. Tetapi sebab Allah sayangkan ayah saya, 28 hari bulan 1 baru ni ayah saya telah kembali ke rahmatullah. Jadi tuan-tuan dan puan, saya redha, tak ada masalah. Cuma tuan-tuan, orang yang kadang-kadang berhajat sangat nak bertemu dengan Ramadan, Allah ambil tuan-tuan. Subhanallah, subhanallah. Jadi ibu ayah yang mana berada dalam Ramadan hari ini, alhamdulillah, ucapkanlah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah Allah sambung lagi kontrak kita satu hari. Jantung kita masih berdetik, nafas kita masih turun, telinga kita masih mendengar, tangan kita mampu untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Okey, teruskan tuan-tuan. Muslim-muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita dah berjaya masuk dalam Ramadan, sekarang tuan-tuan, kita nak ketuk keberkatan dalam bulan Ramadan agar jadi Ramadan yang terakhir untuk kita tuan-tuan. Kalau kita nak masuk rumah orang, kita nak bahagia dalam rumah orang, apa yang kita kena buat? Nak masuk rumah orang? Ni pernah masuk rumah orang tak ni? Tanya pun buat tak tahu je. Pernah masuk tak? Kita nak masuk rumah orang, orang tu nak jamu makanan kat kita, orang tu nak bagi air kat kita, apa kita kena buat? Mesti kita akan masuk rumah orang itu dengan penuh dengan taat, dengan penuh sopan, dengan penuh sopan santun, baru kita akan dapat layanan yang istimewa daripada rumah orang tu. Betul tak? Jadi bagaimana nak dapatkan layanan yang istimewa dalam bulan Ramadan Al-Mubarak? Misteri Nusantara. Bagaimana nak buat? Tuan-tuan dan perempuan, ambil nama kitab ni. Empat buah kitab. Kitab yang pertama dibahaskan. Nama kitab dia Ar-Risalah At-Tilfah Al-Iraqiyah Fi Amal Al-Qabih Alami Syukna Syekh Al-Imam Ibn Chambir Rahmatullahu Za'ala Alih. Itu kitab yang pertama. Dapat tak? Menyesai beritahu, tak beritahu, tak berat. Kitab nama yang pertama Ar-Risalah At-Tilfah Al-Iraqiyah Fi Amal Al-Qabih Alami Syukna Syekh Al-Imam Ibn Chambir Rahmatullahu Za'ala Alih. Yang kedua, Tajibul Atrab Al-Hadib Syirahim Fi Kitab Al-Mudhar Hadis. Yang kedua. Yang ketiga, kita Ar-Rahay Al-Maktum. Yang keempat, Syama'il Muhammadi. Yang kelima, Al-Hayatul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam kitab ini, tuan-tuan, nak cerita bagaimana Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam
yang mana dia berpesan tuan-tuan oleh Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ini adalah sahabat Nabi, orang yang menjaga ala-ala hammam. Ma mana hammam bil ghatil Malaysia? Ma mana hammam? Ma mana hammam? Hey, ini selena. Ma mana hammam? Iaitu hammam ni alat-alat toilet. Toilet hammam. Abdullah ini Mas'ud inilah yang menjaga alat-alat toilet seperti toothbrush, you know? What I mean, you know? Toothbrush, you know? Bahasa Melayu dia panggil itu brush gigi. Okay, brush gigi. And then ada the towel, you know? Towel, apa nama, slipper, and then sabun, our you know, sabun, sabun. Cakap pun tak tahu juga. Sabun, you know, yang mana our, yang the body of Prophet Muhammad, messenger of Allah Subhanahu Wa Taala, you know, welcome to London, okay? Dia akan gunakan itu. Siapa yang jaga dia? Tuan-tuan, Abdullah bin Mas'ud. One day, you know, one day in Masahan, satu ketika petang, evening, you know, welcome to London, okay? Satu petang, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dia meletakkan dia punya backside, you know? Apa bahasa Melayu dia panggil itu, you know, apa bahasa Melayu? Belakang, eh? Belakang, eh? Bahasa Melayu, bahasa Malay, we call belakang, you know? But English, this one, apa, backside, you know what I mean? You know? I don't know why you understand or not, tonight. Okay? Dia letak kat situ, Rasulullah bersandar dekat pokok itu, temer. Temer? Yeah, this pokok temer, you know? Dia kurma. Dia macam pokok kepala sawit, tuan-tuan dan puan-puan. Dia dekat kurma itu. Dan ketika itulah, tuan-tuan dan puan, datangnya Abdullah Mas'ud, dia tengok Prophet Muhammad, messenger of Allah Subhanahu Wa Taala, menangis. Dan nampak di sebelah kanan dia, tuan-tuan dan puan, nampak sebelah kanan dia, aliran air yang mengalir. Air mata mengalir. Nampak bekas, tuan-tuan. Bekas ni, you know, you see the river, you know. You see the river? When kemarau, you know, ya, apa itu bahasa Melayu? Yeah? Aliran air itu, dia kemarau, air tak ada, tapi kesan tu still alive, still hidup tau. You know what I mean? Itulah yang kesan berada sebelah left, right side, the pipi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang ada. Maksudnya ada kesan, tuan-tuan. Tuan-tuan, Abdullah bin Mas'ud tanya kepada Rasulullah, dan bahasa kita lah, wahana, wakpa munangihu, khabar kita, tapi dia oyak bahasa gitu lah, tuan-tuan. Dia khabar dia, wakpa mutiya, oh, gitu lah, bahasa kita. Buat apa menangis gitu lah. Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Ada hujah dalam kitab, ya Muhammad, ya Abdullah, ya Muhammad ibn Abdullah ma'alik bi hadzal kalam salat al-qaul ma'nahu li nasab ila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, yang mana tuan-tuan, mengapa kamu menangis? Aku merindu ilah, yakni syahr mubarak, iaitu dalam bulan Ramadan al-Mubarak. Yang tu yang Rasulullah kata kat Muhammad Mas'ud, Allahumma barakana fi Rajab wa Syaban wa balighna ila Ramadan tu. Lepas tu dia ajar lagi, bila habis dekat-dekat dengan Syaban, ujung Syaban, Rasulullah dia ajar lagi kepada Abdullah bin Mas'ud, Allahumma barik lana ala baqiyan Syaban wa balighna ila Ramadan. Yang kita doa tu. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, mengapa Rasulullah nak jadikan Ramadan ini satu sedangkan tangisan, tuan-tuan? Inilah yang kita nak ambil, tuan-tuan. Rebut tiga peluang yang dijanjikan oleh satu oleh Rasulullah, dua oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada tuan-tuan. Sebab tu Rasulullah kata apa? Pawailun, celakalah orang yang mana ketika mana orang, Rasulullah kata apa? Pawail, Jibril kata dulu kepada Rasulullah. Rasulullah dekat Jibril. Jibril kata Rasulullah, Rasulullah naik tangga, dia sebut amin, Jibril datang ke Rasulullah, ya Rasulullah, wahai Muhammad, celakalah orang-orang yang mana bertemu dengan Ramadan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengampunkan dosanya. Allahu Akbar. Yang ni yang saya nak bahas, tuan-tuan. Jaga baik-baik, eh? Sebab apa? Janji Rasulullah ada satu, janji Allah ada dua untuk tuan-tuan yang berpuasa, tuan-tuan. Apa dia yang pertama? Yang rebut ni, mengapa kita tunggu sangat Ramadan ini, Ramadan yang terakhir? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Tajibul Atrab al Hadith bi Syarh Amal fi Kitabil Mutar Hadis. Kata Rasulullah, man shama ramadana imanan wa intisaban
غفر له ما تقدم من ذنبه من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه barang siapa yang berpuasa dalam bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan mengharapkan pembalasan daripada Allah maka diampunkan dosa-dosanya yang lalu. Tuan-tuan, siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan dan mengharapkan balasan daripada Allah, diampunkan dosa yang lalu. Sebagaimana keluar daripada perut bapa dia, perut isteri dia, perut mak dia, tuan-tuan. Batu dia without, tidak ada dosa, tuan-tuan dan puan-puan yang tuan rahmati Allah. Jadi tuan-tuan, ini yang Rasulullah janji. Agak-agak Allah Rasulullah janji itu, pernah tak ia memungkiri janji? Jujurnya, dunianya Rasulullah tidak akan memungkiri janji. Cuma kita nak jadikan Ramadan itu penghujungnya diampunkan dosa, agak-agak dapat tak tuan-tuan? Adakah kita macam orang biasa je? Puasa gitu. Mata tak jaga, makan tak jaga, minum tak jaga, kelakuan tak jaga. Kau benda. Oh, Allah. Asal-asal gitu dapat tak agak-agak? Tuan-tuan, Ibn Tamiyah letakkan KPI nak dapatkan diampun dosa yang lalu, tuan-tuan. Ini satu KPI besar. Apa dia, tuan-tuan? Apa nama Ibn Tamiyah kata apa? Syarat nak dapat diampunkan dosa tu, satu syarat besar. Hubbullah wa hubbul Muhammad. Hubbullah wa hubbul Muhammad. Hubbullah wa hubbul Muhammad. Apa dia cakap? Syaratnya cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baru dapat. Ibn Tamiyah pecahkan apa konsep cinta kepada Allah. Konsep cinta kepada Allah ada tiga. Ambil tuan-tuan dalam bulan Ramadan. Takut kita berpuasa tapi tak dapat apa, tuan-tuan. Rugi tak? Rugi tak? Rugi tak? Rugi tak? Rugi. Rugi tak? Rugi. Rugi tak? Rugi aja. Cuma badan dia susut sikit. Betul tak? Itu pun kalau susut lah. Itu pun kalau susut. Makin membosot adalah. Gitu. Tuan-tuan dan puan-puan. Jadi nak membenarkan hubullah ni ada tiga. Yang pertama, apa dia tuan-tuan? La tushrik bihi ahada. Dalam bulan Ramadan ini, nak membina hubungan dengan Allah, tidak sekali-kali kita syirik kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Apa maksud syirik? Apa maksud syirik? Apa maksud syirik? Menduakan Allah subhanahu wa ta'ala. Ada tuan-tuan dalam bulan Ramadan, masih ambil nama ekor. Contoh. Masih ambil nama ekor. Masih main judi. Betul tak? Ada tak? Ada tak? Ada tak? Sebelum saya berdoa, lebih baik angkat tangan tuan-tuan dan puan-puan. Ada tak? Ada. Memanglah ibu-ibu tak ada, tapi duit dia bagi kat ibu. Ada. Kayak gitu. Masih syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masih tak percaya Al-Quran? Ada? Betul tak? Masih tidak percaya sunnah? Betul tak? Betul tak? Ha, saya contohkan ibu, minta maaf ibu kalau kasar bahasa. Tak apa. Ni saya cakap betul-betul. Ibu, ada orang tak percaya. Contohnya orang perempuan yang masih syirik kepada Allah walaupun dalam bulan puasa. Apa dia ibu? Ada satu saya pergi ceramah di Damansara. Hai, tuan-tuan dan puan-puan. Dekat Damansara Hai, tuan-tuan. Tempat orang Jepun, tuan-tuan. Dekat Damansara. Orang Jepun. Ibu kalau sakit jantung duduk belakang ibu, duduk belakang. Dekat Taman Sarahai, tuan-tuan dan puan-puan. Ni cerita betul ni dekat Taman Sarahai. Ni nak cerita lagi dekat Taman Sarahai. Saya pergi tuan-tuan dan puan-puan. Dia tanya saya, "Doktor, doktor." Saya pergi kuliah kat dia. "Doktor, doktor.
Dokter tahu dah Allah itu tak adil membenarkan orang perempuan dipoligami sedangkan orang perempuan tu tak boleh pula memiliki isteri suami lebih daripada seorang. Why? Faham tak? Dengar tak tu? Tu. Tu. Dengar tak? Dengar. Dengar tak? Tu saya nak kata, mu kalau mu tak bunyi, mu tak suka, mu jangan marahkan Quran. Quran dah Allah beri kamu. Mu jangan nak marah Quran tu. Mu marah Quran, mu marah Tuhan. Mu marah Tuhan, mu marah Allah. Wa'anul Allahmu. Boleh faham tak? Itu, jangan syirik. Ada begitu. Minta maaf. Okey. Jadi ibu-ibu apa tindakan? Mulai sekarang membenarkan berpoligami. Boleh dah. Boleh dah. Boleh dah. Boleh dah ni. Boleh. Dalam hatilah habau macam ustaz. Okey, membenarkan. Tak nak cerita bagi kalau kita tak mau pun jangan kita menidakkan hukum ah. Hukum Allah ni syirik, syirik yang nyata. Tapi puasa, puasa hebat membuasa tapi syirik kepada Allah. Saya minta maaf saya cakap tu. Ibu tak apa. Kalau ibu tak benar pun ibu simpan je. Ini simpanlah hati insya-Allah eh. Simpanlah. Mudah-mudahan Allah makbulkan harap suami ibu eh. Insya-Allah. Begitu juga kita pergi Mekah. Ingat cerita ni, bab syirik pada Allah. Kita pergi Mekah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Betul tak? Betul tak? Kita dengar pun semangat ni, mengah-mengah ni, pakai ke ihram, selang ke ni, tarik sini, suar dalam tak pakai, tarik tuan-tuan, punya semangat tuan-tuan, betul tak? Betul tak? Betul tak? Yalah orang lelaki mana boleh pakai suar dalam? Aduh, apa perempuan ni teruk sungguh, maksudnya sampai sana tuan-tuan dan puan, betul semangat lah. Bila sampai tuan-tuan dekat Kaabah, tengok Kaabah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok Kaabah tuan-tuan, pergi ke Kaabah, lari-lari pegang dinding Kaabah. Pegang dinding Kaabah tu, pegang dinding Kaabah tu. Ya Allah, ni pegang dinding Kaabah. Ya Allah, ya Tuhan dan cenoh ni. Dia orang kembau ni sembilan ni. Cenoh ni lama bonai yo, doa dan tak dikabulkan dia Tuhan cenoh ni ha. Ya Allah, bengong nak mampui. Tu saya kata, kalau kita cerita bahasa kita weh kan, bahasa orang ni sembilan kan, ini rasa apa tuan-tuan, dah tak tahu, tanyalah orang ya ha? Kan, ini tak tahu buat sendiri yang cenuh ya. Minta ni sebenarnya kat Tuhan, tapi kaedah tu cara tak tahu, matlamat itu tidak menghalakan cara weh, jadi bahasa-bahasa ni weh, kita kena benar, faham-faham bahasa mana yuk, kan, sebab apa kan, nanti amal kita tu, rugi yo, sebab, puasa, tak ikut sunnah, tak ikut dia Qurannya. Jadi rugi tu tuan-tuan. Okay, selamat datang ke Rembau ni sembilan. Yeah. Okay, faham? Itu bahasa. Lepas tu tuan-tuan, syirik kepada Allah. Kita balik kampung, hometown. Kita balik kampung. Kampung? Tuan-tuan, kampung, kita naik kereta Maywi. Tiba-tiba kita nampak krokodil melintas. Krokodil. Atau dipanggil biawak. Kita nak. Ha? Bukan krokodil. Oh, nah. Kita nampak krokodil melintas. Biawak. Kita nak biawak. Kan? Jadi isteri kita, abang, biawak tu abang. Oh, jangan nak jalur ni. Share abang weh. Ni orang London. Bahasa orang London lah. Share oh. Oh Allah. Betul ke? Suami dia tu kerja dekat Open University. Sama juga lah. Share ke? Share. Betul eh? Dia patah balik tengok ada bewak belah belakang. Loh, belah tuan-tuan. Syirik belakang, terju masuk dalam longkang tuan-tuan. Dia jangan syirik kepada Allah. Dia menghapuskan dosa-dosa kita. Okey, syarat yang pertama nak pendek eh. Tadi, hubullah ayat dengan kita tidak syirik kepada Allah. Iaitu hubullah yang kedua, iaitu tuan-tuan, Allahus Samad. Allah lah tempat kita meminta dalam berramadhan. 2/3 malam adalah malam yang terbaik untuk kita doa tuan-tuan. Betul tak? Betul tak? Siapa yang peminat bola tegar? Angkat tangan. Bola, ustaz tengok gambar. Okey.
Dadah. Paparazi pun banyak sangat tuan-tuan dan puan-puan. Siapa pun nak bola tiagara? Tuan-tuan, 2/3 lah yang paling baik sekali untuk kita bangun tengah malam, subhanallah, untuk minta kepada Allah. Terutamanya bulan-bulan Ramadan yang al-mubarak ini, bangun tengah malam. Tapi hari ini tuan-tuan dan puan-puan, kita tak mampu nak buat kot tuan-tuan, tapi mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tanya sahabat saya. Sahabat saya ni satu kampung dengan saya. Kami orang susah. Tanya sahabat saya. Sekarang dia dah kaya dah, alhamdulillah. Ni sahabat saya. Satu kampung. Ni saudara saya tuan-tuan. Di kampung saya. Kami memang orang susah tuan-tuan. Tanyalah. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, ingat satu perkara. Dalam konteks kita kehidupan dunia ni, kalau kita dekat dengan Allah, insyaAllah Allah akan dekat dengan kita. Percayalah tuan-tuan. Mintalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Terutama sekali anak kita kan, yang tahun ni nak periksa PMR, SPM, JKR, TMB, Nahwata. Minta banyak-banyak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kak Boya, pastikan nombor semua. Minta elok kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga tuan-tuan, untuk kita bina hubungan dengan Allah Subhanahu dalam bulan puasa ni, nak jadi karamanan terakhir, iaitu tuan-tuan dengan sami'na wa ata'na. Kami dengar, kami patuh. Apa dia tuan-tuan? Ada dalam bulan Ramadan orang yang puasa tapi tak sembahyang. Ada tak? Ada tak? Mengapa kau dustakan? Mengapa kau biarkan? Betul tak? Betul tak? Aku sangkakan panas berpanjangan, rupa gerimis mengundang. Ingatkah puasa rupanya ada, ingatkah puasa tak puasa rupanya, ingatkah puasa dan semayang tapi tak semayang tuan-tuan, puasa-puasa. Allahu'alam. Bunia Islam ala khamsin, terbinanya Islam itu di atas 5 perkara. Dengan sembahyang dia, dengan syahadahnya, puasanya, zakatnya, haji, betul tak? Tiba-tiba kita ambil je puasa tuan-tuan, sembahyang tak? Wahana. Boleh tak? Agak-agak. Awaluhu, yang awal-awal perkataan pertama sekali yang dihisap oleh Allah adalah sembah. Sembahyang, puasa, bukan puasa. Sembahyang dulu. Muhmayan molek, muhmasuk molek beh. Mudah maya molek mapuhmu. Takut. Betul tuan-tuan, sebab tu kita kena jaga sami'na wa ata'na. Boleh? Boleh. Saya terus kepada hubbul Muhammad. Dalam konteks tadi, nak dapat dipengampunkan dosa oleh Allah tadi. Hubbullah, yang kedua hubbul Muhammad, menjaga hubungan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dia menjaga hubungan dia? Iaitu wama atakum min rasul faquzuh wama nahakum anhu fantahu. Apa yang dibawa daripada Rasulullah kita ikut, apa yang ditegah Rasulullah kita tinggalkan. Apa sifat besar Nabi? Sifat besar Nabi ada 5 yang kita boleh bawa dalam bulan Ramadan. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah, al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. 5 sifat besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siddiq, amanah dalam kita bekerja di Open University. Amanah dalam bulan puasa. Boleh tak? Amanah dalam bulan puasa. Ada tak siapa-siapa yang menggunakan telefon pejabat untuk telefon rumah dia? Angkat tangan tuan-tuan. Ada tak? Sebelum saya doa. Auzuha cepat tuan-tuan. Sebelum saya doa, ada tak tu? Auzu biha cepat. Ada tak tuan-tuan? Ada tak? Siapa tak mengaku? Orang yang baik, orang yang berani melakukan, mengaku dia buat silap. Tuan-tuan, itu orang baik. Siapa kata? Imam Al-Ghazali rahmatullahu ta'ala alaih. Sebab tu, bayangkan tuan-tuan, kalau kita tak amanah dalam kerja kita, terutama dalam bulan Ramadan ni, macam mana? Rezeki-rezeki yang kita makan tu. Alah tak? Alah tak? Tuan-tuan fikirlah. SMI, SMJ. Sendiri mau ingat, sendiri mau jawab, lu fikirlah sendiri. Faham? Okey, sini amanah tabligh fatah, fatana al-amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Itu yang besar. Tetapi yang saya nak bahas di sini, hubungan dengan Rasulullah yang kita boleh bawa dalam bulan Ramadan al-mubarak, iaitu sifat Rasulullah yang 7 ikut Abdullah bin Mas'ud. Apa dia? Yang kita boleh buat dalam bulan Ramadan, nak jadikan Ramadan kita Ramadan yang terakhir, apa dia tuan-tuan? Dia ada 7 yang menjadi amalan Nabi. Kak, apa dia kak?
Kemudian dia ada tujuh. Yang pertama, membaca Al-Quran selepas subuh sampai terbit fajar. Itu adalah sunnah Nabi dalam bulan Ramadan. Boleh tak? InsyaAllah. Al-Quran, Al-Quran. Sedap tak? Tengoklah siapa yang baca. Itu baru sebut Al-Quran, belum baca Quran lagi. Belum lagi baca Al-Quran. Contoh baca Al-Quran. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Cukup. Lain tu beli CD saya. Faham tak? Dia ada. Bacalah Al-Quran. Kalau dah tak boleh. Tak boleh Al-Quran. Dengar orang baca Al-Quran. Dengar baca pun tak nak. Dengar pun tak nak. Apa lagi yang kita mampu? Betul tak? Ha? Dalam radio tu. Dalam radio pula. Dalam kereta tu. Beli tip-tip. Apa yang tip-tip pula? CD-CD Al-Quran. Datang buat kerja tu. InsyaAllah. Cari aku bacaan-bacaan yang baik dalam bulan Ramadan. Tempat kerja. Minta maaf ya, tuan-tuan yang mulia. Saya baru 2 hari lepas Khamis Jumaat buat team building. Upsi. Saya team building consultant, saya buat KKS macam-macam lah. Kerja-kerja apa nama untuk apa nama motivasi ni. Tuan-tuan, saya buat tahun lepas, bermula tahun lepas tuan-tuan dapat. Sekarang setiap pagi tuan-tuan sebelum dia nak mulakan dia pasang Al-Quran. Saya harap kalau boleh open image ni tolong buat. Baca pasang Al-Quran tu. Pasang Al-Quran berkat tuan-tuan. Tengok Maidin, Maidin. Maidin ambui buat tak tahu pula. kan hangguklah orang cakap. Okey. Maidin kan tuan-tuan pi pasti pagi-pagi mesti dia sebelum buka dia akan buka Al-Quran tuan-tuan. Berkat tuan-tuan. Rezeki tuan-tuan malaikat mendoa ya Allah. Siapa yang mengahlunkan mendengar azan mendengar kalam Quran ya Allah, engkau kabulkan murahkan rezeki na yang daripada rezeki min haitsu la yahtasib, yang tak disangka-sangka tuan-tuan. Subhanallah. Mulakan tuan-tuan. Saya buat ni tuan-tuan. Insya-Allah mudah-mudahan. Boleh? Insya-Allah. Ha, kalau kita tak boleh baca panjang-panjang, kita baca sendiri yang pendek-pendek. Ali atas A, Ali bawah I, Ali depan U, A, E, U. Ba di atas Ba, Ba di bawah B, Ba di depan Bu, Ba, B, Bu, Ta di atas Ta, Ba, B, Bu, Ta. Gitu. Ustaz. Dah betul itu susah sangat. Kedeku nak baca Allah macam Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanir rahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim. Bawa. Boleh bawa. Kita baca tu bagi ada gaya dia. Lajah Arab. Bukan lajah Melayu. Baca Quran lajah Melayu. Mana boleh? Al-Quran tu dalam bahasa Arab, bukan Jawa. Bukan Banjar, wajah Melayu. Kena baca wajah Arab lah. Innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun qatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghishawah wa lahum 'adzabun 'adzim. Allahu Akbar. Tengoklah siapa baca. Faham tak? Tak sungguh ni. Tu kena macam tu baca dia. Sebab tu ibu ayah. Boleh lagi Ustaz?
Dia tanda orang tak suka kat menceramah ni ada 7 tuan-tuan. Eh? Tak apalah. Tuan-tuan jangan syati lah. Kalau tuan-tuan tak ketawa tu, tuan-tuan memang ada masalah jiwa lah tuan-tuan. Ada. Saya uslub saya, saya ajar dalam Imam Muda 1, Imam Muda 3, ustazah pilihan. Saya tak ajar lama, saya takut ustazah tu jadi pilihan saya. Lepas tu penjetus rumah. Saya ajar, inilah uslub yang saya ajar. Saya menggunakan pedagogi, metodologi, uslub yang berbeza untuk kita tarik orang-orang yang macam ni. Dia tuan-tuan, itu konsep yang saya buat. Kita akan gunakan, saya akan buat transformasi dalam sudut kita penyampaian di level, kita punya ilmu tapi dalam santai, tetapi boleh orang accept apa poin-poin yang kita nak bagi. Faham? Itu cara dia tuan-tuan. Our lecture, you must learn it. It's very important to you, okay? Okay, tuan-tuan dan puan. Okay, tuan-tuan dan puan, suara ni nak baca Quran sedap, dia ada 2 syarat. Ambil tuan-tuan. Yang pertama, perut kena buncit yang pertama. Betul tuan-tuan, betul. Itu memang betul, bukan main-main. Kakak tak ada harapan lah. Zat besi pun tak ada, apa pun tak ada. Dia memang dia kena buncit. Betul tak? Sebab suara itu letaknya 3 tempat. Perut, dada, otak. Tak betul-betul kan awak? Sebab tu perut, dada, otak. Orang yang agak perutnya sedikit ke depan, itu advance. Betul tuan-tuan. Yang tak ada zat tu teruklah, teruk sikit. Sebab apa? Suara tu bermula dalam perut. Suara dalam, contoh suara yang pertama saya contohkan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Suara dalam. Siapa yang selalu gunakan suara dalam? Tok Adi. Siapa yang mati? Ha? Kenapa tak mati? Ya, kenapa tak balik lagi? Ha? Itu Tok Adi. Dia memang suara dalam. Walaupun dia tak ada perut, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, suara tengah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Suara dada. Siapa yang suara dada? Najwa Latif. Najwa Latif. Segala kata cacian yang telah kau berikan buat ku rasa kosong, kosong, kosong. Ha, gitu. Putih-putih melati, merah-merah delima. Kalau baik hati, jadi istri kelima. Dia tengah tu. Dia yang tengah. Okey, suara otak. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Suara tinggi, contoh. Every time you touch me, I become the hero. Dan itu dia punya suara. Memang nonton, kalau kita dalam Quran, baby I kalau kita dalam Quran. Bukan main-main tuan-tuan. Itu ada juga. Tapi saya tak tahu ada satu artis. Bila cinta tidak ku miliki, kena apa? Itu mungkin suara daripada perut betih tuan-tuan. Dia pun tak tahulah mungkin suara daripada perut betih dia kot. Sebab kita duduk cari memang tak jumpa suara tu tuan-tuan. Yang saya belajar lah, saya tak jumpa tuan-tuan. Betul, mungkin suara daripada perut betih tuan-tuan. Dia belajar mana Allah. Betul tuan-tuan, dia suara memang gitu je sebab dia ada. Macam kita azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tengok. Tengok kat TV 1 dekat RTM, tapi sampai sekarang tak bayar tuan-tuan dan puan. Satu lagi ada kat TV. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allah.
Nabi hijrah pun tak bayar tuan-tuan. Ni bukan, ni bayar kan, ni bayar kan. Gurau je tuan-tuan. Betul tuan-tuan, betul. Bukan apa, kalau ustaz-ustaz ni tak ada nilai, dia boleh jangan minta maaf ya. Ada di sini bayar saya tahu tak ambillah. Sebab tu kalau kita nak azan, ibu ayah ni nak cerita begini, bab ni nak azan, letak kepala di sini tau. Maksudnya jangan Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Tu imam pun jalan macam ni. Ada cara letak ni. Suara tu fikir-fikirlah dia. Nanti nanti tuan-tuan buat ni, tuan-tuan buat kursus 3 hari 2 malam. Kursus kerja sebagai ibadah. Saya akan transformkan semua ilmu tu tuan-tuan buat. Memang best. Dia memang memang saya akan bagi tuan-tuan. Siapa mana ada Aisyah? Ada Aisyah tak? Oh. Boleh saya? Boleh saya? Yang selalu nak ambil pengetahuan saya, opsi UiTM, apa UMP, memang ada. Kita bagi staff kat staff-staff, biar dia ada permulaan dia. Memang best saya bagi tuan-tuan. InsyaAllah. Bukanlah kempen, tapi itulah ratingnya. Dan tuan-tuan, jujurnya, bukan senang orang TV-TV nak panggil kita sebagai konsultan. Eh? Tentu dia lihat qualified kita, dia lihat kita punya tuan-tuan. Itu je. Bukan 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 nak belagak, cuma nak action je lah. Okey? Jadi, yang pertama, membaca Al-Quran sebab subuh sampai terbit. Yang kedua, tuan-tuan, tidak meninggalkan Rasulullah ni dalam bulan Ramadan, tidak meninggalkan solat berjemaah terutamanya waktu subuh. Tuan-tuan, sunnah Nabi ibu, sunnah Nabi. Semalam dua hari tuan-tuan, satu Ahad, siapa yang pergi sembahyang subuh berjemaah tuan-tuan? Angkat tangan tuan-tuan. Sebelum saya tak tengok tuan-tuan insya-Allah. Ada tak pergi? Tuan-tuan, rugi tuan-tuan, rugi. Sebab Rasulullah sampai ayat-ayat dia, kalau ikut dalam kitab Syama'il, Rasulullah hanya tinggal 13 saja waktu yang tanpa berjemaah. Yang lain semua berjemaah, tuan-tuan. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kakak, kakak. Dah lah beli, apa nama, jubah tu kat Madinah. 58 rial itu lebih kurang. Kalau tawa-tawa Malaysia bagus tinggal 28 rial. Ha. Okey, gurau kat nak I love you. Ha, okey. Okey, jadi tidak meninggalkan solat berjemaah tu mana waktu subuh? Semua pergilah solat berjemaah. Apa salah salah ke? Salah ke berjemaah? Okey, tapi bila Ramadan ramai pula. Malam pertama sampai malam 10. As-salatu tarawih min qiyami Ramadan ansabakumullah. As-salatu la ilaha illallah wa daula syarika lah. Lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu sallamu alaihi. Sampai dalam tandas orang semain tarawih tuan-tuan dan puan-puan. Betul dah? Di atas bumbung kereta pun Allah kebat, Allah kebat. Betul dah? Betul tak? 11 sampai 20. As-salatu tarawih min qiyami Ramadan asabakumullah. As-salatu la ilaha illallah wa daula syarika lah. Lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu wasallam alaihi. Sikitlah, tinggal sikit. Sebab waktu itu ramai yang dah mula accident tuan-tuan dan puan-puan. Malam 21 sampai malam 23. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu wasallam alaihi. Woi, bila nak habis kata tuan-tuan apa? Betul. Betul. Yang ketawa tu confirm buat tuan-tuan. Confirm tuan-tuan apa? Betul tak? Sampailah malam 27. Malam 27 tuan-tuan jemaah ke? Okay? Tuan-tuan dan puan, siapa yang ada lagi? Selalunya malam 27 imam-imam hafiz dah balik kan. Betul? Imam Hafiz dah bah, dah balik dah petani yang tinggal imam-imam hafuz tuan-tuan. Imam-imam hafuz baca lah. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Imam yang umur 98 tahun tuan-tuan. Nampak-nampak. Tinggal nak mati je. Lam yalid. Walam yulad. Walayakulahu kebahad. Allah kebahad.
Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengok-tengok tu imam, tu imam dengan tu Bilal ya tuan-tuan. Itu pun sebab dapat allowance tuan-tuan. Kalau dapat allowance, depa pun habis balik tuan-tuan. Carilah 10 malam yang terakhir dalam Lailatul bukan Lailatul Qamar. Okey. Okey. Okey, yang ketiga, apa sunah Nabi? Allah. Sejam ke Allah. Abi. Terus sikit. Saya sagi pukul dalam pukul 12 saya di JKR. JKR bukan JKR no, JKR no sana no. Dekat keliling JKR sana no, bukan JKR dekat ni tanah. No. Tak ramai lah, dia orang pun lebih kurang macam ni lah, dalam 4,000 orang gitulah. Okey. Yang ketiga iaitu apa tuan-tuan? Iaitu istiqamah dalam berwuduk. Ambil tuan-tuan, saya bagi laju sikit. Yang keempat istiqamah berwuduk. Yang keempat iaitu berzikir. Tak kisah saya bagi zikir, saya tulis dulu. Yang kelima istighfar. Yang keenam duha. Yang ketujuh sedekah. Itu adalah di antara sunnah Nabi yang boleh kita bawa dalam bulan Ramadan. Zikir ataupun kita mula dengan zikir. Zikir, ambil zikir yang ada sanad. Apa zikir yang ada sanad? Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil itu ada sanad. Eh, yang ada sah sanad zikir Nabi Allah Adam dan juga Nabi Allah Ibrahim. Boleh? Pakai tu eh? Okey. Kalau rasa zikir itu panjang, ambil yang pendek. La ilaha illallah. Nak pendek lagi? Pendek lagi? Apa dia? Pendek lagi, mati dah senang. Pendek lagi? Yang tu ingat. Dah duduk dah. Yang tu ingat pula. Ha, macam tu lebih kurang lah kan. Untuk benar ila Allah.
lagi. Bolehlah, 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 boleh, boleh, boleh. Daripada tak bunyi langsung tu kakak okey. Ni ibu, nak, kalau nak baca tu, ni yang yang jadi sedap tu, mulut tu. Yang tu sedap tu. Tengok kan? Aku sangkakan. Ha ni, yang tu jadi panjang tu. Bukan dia dia punya tu. Saya belajar dengan cikgu Siti Hajar. Faham? Sama dengan gua apa nama ustaz sahabat saya Ustaz Asri Rabani. Kami masuk kelas wakil untuk cakap tu. Itu baru betul. Eh, kadang-kadang kita bercakap tak betul. Sebab mulut kita tidak ikut sama perkataan itu. Itu yang benar saya. Eh? Faham tak? Eh, bahasa kita lah. Faham? Ikut empah lah nak faham tak faham. Okay? Okay, lepas tu sedah, sedekah. Sedekah ni apa? Kalau tak ada duit, sedekah dengan apa? Dua, senyuman ataupun salam. Senyum sindang suria membakar di jiwa. Engkau tersenyum, aku tersenyum, kemesraan menguntungkan. Senyum dah sikit bulan puasa. Apa khabar? Baik, puasa lah. Silap betul lah tuan-tuan. Bulan puasa senyum lah. Ni apa tanya? Puasa lah. Betul lah. Yang kedua, tak boleh senyum dengan salam. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bagi salam kepada orang. Okey? Bagi salam. Boleh? Boleh? Okey, dan saya baru sempat satu dah. Dua, tiga tu nanti kita tahun depan pula eh. Okey tuan-tuan, satu lagi dalam konteks kita dalam bulan Ramadan, apa yang disunah oleh Nabi iaitu dengan sabda baginda al halalul bayyin wa harrama yubayyin wa bainahuma mutasyabih. Halal itu jelas, haram itu jelas, di antara halal dengan haram itu ada musyuh syubhah. Okey, faham? Faham eh? Jadi halal haram kena jaga dalam bulan Ramadan. Ibu-ibu, ya ayah-ayah, jaga kita punya ni eh, pakaian kita. Semua kita jagalah, tak apa. Jaga baik-baik eh, adab kita orang perempuan ni eh, dalam bulan puasa kalau boleh jangan make up macam traffic light eh. Faham tak? Kesian tok-tok haji tu, astagfirullah. Astagfirullah. Alhamdulillah. Jaga ustaz-ustaz pun bukan boleh percaya juga. Tuan-tuan dan puan-puan eh, iman dia. Tama-tama yang panggil saya ceramah lagi dah tuan-tuan dan puan-puan eh. Jaga baik-baik eh, dan halal haram. Apa yang halal, apa yang haram dalam dalam Islam, jangan makan. Dalam Islam yang haram tiga je. Yang pertama baby eh. Baby. Baby. Baby ataupun dia panggil bebi. Ah gitu. Betul tak? Betul tak? Betul kan? Dia baby. Dia baby, baby ataupun baboy. Eh? Yang kedua iaitu anjing. Yang ketiga arak. Eh? Arak. Itu je tak boleh makan. Yang lain semua boleh makan. Lompat tikam, lompat jatuh, lompat bangun tuan-tuan. Batang buruk, batang juntai, batang besar, batang kecil. Semua tuan-tuan boleh makan tuan-tuan. Tidak sirap Bandung, sirap Jakarta tuan-tuan. Semua boleh makan. Kuih badak sumbu, kuih boya, semua boleh makan tuan-tuan. Mengapa kita nak cari benda-benda yang haram? Betul tak? Pergi bazar Ramadan dalam bulan Ramadan, jangan membazir. Kadang-kadang ni 10 tangan ni tuan-tuan dah penuh. Sangkut 2 kat telinga tuan-tuan. Yang ketawa tu confirm buatlah tuan-tuan. Sangkut 2 kat ni dengan signal-signal semua buah habis tuan-tuan. Ni mentah kedarahkan makan nama dia tuan-tuan dan puan-puan. Bila azan je tuan-tuan duduk di atas ni, di atas apa nama hidang tuan-tuan semua ada. Anak ada sebelah. Anak anak tahfiz. Anak tahfiz abah, sabar abah. Anak tahfiz tuan-tuan. Pak kerja dekat Open University tuan-tuan dan puan-puan. Anak tahfiz abah, sabar abah. Yalah. Baca doa abah. Okey, apa nama? Tak apalah hari ni giliran abah baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdini fiman hadait.
Abah itu doa kunut ya ka tak apa. Abi yang betul macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Usolli fardhu zuhri. Bengong habis-habis tuan-tuan. Masuk azan. Ni banyak ni, banyak makanan ni tuan-tuan. Anak tapi tengok je bapak dia. Bapak dia tengok bapak dia. Allahu Rabbi, tengok bapak dia makan. Allahu akbar, Allahu akbar. Azan pertama tuan-tuan, 7 biji karipap dah masuk pak pula. Aduh, tak tahulah. Murtabak ibu, jangan makan murtabak eh. Murtabak, kalau boleh jangan makan. Murtabak hukum dia haram. Betul ibu, murtabak hukum dia haram. Sabarlah orang cakap. Murtabak hukum dia haram kalau telur tak basuh. Sebab tu ibu-ibu, kalau nak pergi beli murtabak, kena tanya abang tu. Abang, telur basuh tak? Abang, telur abang basuh tak masuk. Hampa ni rupanya gatai betul lah. Maksudnya, abang, telur ayam tu basuh tak? Betul kena tanya. Kena tanya, abang, telur basuh tak? Kalau dia kata telur yang mana, rezeki lah. InsyaAllah. Rezeki lah. Okey. Boleh eh? Tuan-tuan, tuan-tuan. Okey, masa dah habis. Okey, tuan-tuan. Saya hanya sempat satu. Man soma Ramadana imanan wahtisaban ghufrirahu ma taqaddama min dzambih. Eh, siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan mengharapkan pembalasan daripada Allah, diampunkan dosa yang lalu. Betul? Okey, jaga hubungan kita dengan Allah dan hubungan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah yang dua lagi, tiga empat lagi nanti ustaz. Dia ada berapa siri ustaz? Empat siri. Empat isi ustaz-ustaz lain pula yang akan bahaskan dalam kaedah-kaedah mereka yang berbeza. Okey, ini cara saya tuan-tuan dan puan-puan. Jadi insyaAllah tuan-tuan, kita akan jumpa. Masa yang diberikan hanya satu jam tuan-tuan. Dia tanda-tanda orang tak suka kat menceramah ni tuan-tuan. Dia bagi masa satu jam je tuan-tuan dan puan-puan. Okey, tapi tak apalah tuan-tuan. Mudah-mudahan dalam saya tak buka. Ada soalan ke ustaz? Oh tu ada soalan. Okey. Siapa ada soalan silakan. Sebelum saya nak berhenti tuan-tuan. InsyaAllah. Tok Guru saya kata tanda-tanda orang nak mati dia tak ada soalan. Ada soalan tuan-tuan? Our ladies and gentlemen, any question please? Any question please? Calling once. Calling twice. Soul tuan-tuan dan puan-puan. Ada soalan silakan. Ibu tak apa, ibu tak apa, insyaallah. Tak boleh kalau ada kita kena faham sebab dua benda lagi saya tak faham tu. Banyak lagi sebab masa pendek. Sekurang-kurangnya kalau kena habis ni kalau kurangnya 3 jam. Sebab modul ni modul memperkasakan Ramadan ni untuk kira staff 3 jam. Semua saya akan bahaskan satu persatu. Tapi tak apalah ini apalah tak apalah ni kali lah ya. Tapi selalunya orang panggil kali pertama orang takkan panggil dah betul ya? Direct atau okey ada tak okey ibu satu soalan kalau tak ada last lah terakhir bagi saya ini bab hukum babus saum ala hukum ada atas hukum as-saum puasa kita malam hari kita makan petai ini petai. Kita makan petai, lepas tu kita menang najis tu keras. Najis keras, kita buang pagi-pagi, pagi tadi kita buang air. Kita buang air. Bum, bum! Sampai sini. Okey, buat tengok-tengok lah. Okey. Kita gini kan? Okey, gini. Dah dapat? Okay. Kita buang air keluar bawah. Ini najis kita keras. Lepas tu, bilik air kita tak tutup. Anak kita masuk. Abah! Belum! Masuk balik. Abah! Belum! Masuk balik. Masuk balik dalam punggung kita. Sah tak sah? Batal tak batal puasa kita? Sah tak? Batal puasa tak? Hukum dia batal puasa. Ha, itulah tak mau tanya. Orang tu tanya tak mau tanya. Gelak je. Ha,
batal puasa. Batal puasa. Faham? Faham? Itu yang kita nak bahas tu. Cuba suruh tanya, rugi dia buat makrofon tu. Teman-teman tanya, batal puasa. Menderma darah batal tak puasa? Tak tanya, confirm. Kalau yang buang ish? Kalau buang ish tu? Batal, eh? Batal, batal. Lambatlah hampa dia tangkap. Hemodialisis? Tak batal. Apa nama merasa makanan ketika ambil masak? Cuma ludahkan adik, jangan telan. Okey? Okey. Sikit-sikit tuan-tuan. Okey tuan-tuan? Ya, siapa dia? Apa dia? Okay, yang pertama tadi. Memanglah benda yang dukhul. Dia benda-benda yang dukhul. Dia khurus tak apa. Khurus keluar, dukhul masuk tu yang penting. Dia dukhul lah. Tak sengaja apa kita tahan. Dalam 25 tahun saya berceramah tuan-tuan, yang ni yang paling lawak sekali tuan-tuan. Dia kalau boleh gitulah, okey. Dia sebab dia benda tu masuk. Benda tu masuk. Apa nama sebab tu kalau kita disunatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kita dalam Ramadan ni makan yang lembut-lembut. Yang lembut-lembut, yang keras-keras, yang paling lembut tamar. Tamar. Okey. Tuan-tuan nampak? Cukup kot sebab masa dah lagi tuan-tuan mengganggu kerja tuan-tuan. Okey tuan-tuan, saya tak buka lagi soalan tapi saya bagi nombor telefon saya. Kalau siapa nak telefon saya, saya bagi nombor telefon saya. Okey, nombor telefon saya 0125-4-6-0. Dapat tak? Oh yeah, awal lagi sini sembilan pun nombor is 0125-4-6-0. Kosong satu dua 256-8462 0125-256-8462. Email saya drs_mizi@yahoo.com.my. Okey, Facebook saya pergi dekat Murabbi Pencucu Sumah. Murabbi Pencucu Sumah. InsyaAllah. Boleh ya? Anytime, anywhere, any place. InsyaAllah kita boleh kongsi-kongsi. Tak ada apa-apa. Okay. Okay, sebelum tu saya promosi sikit. InsyaAllah we'll be go to the next season to to Pencucu Sumah after Raya. I think so like that. Okay. So everybody yang mana ada kekuatan untuk still join with me can be to attend the our audition dekat maybe dekat Melaka, dekat Kelantan dan Alustad dan juga Johor Bahru. Tengok dekat Isro Aziz. InsyaAllah dunia ku, da'wah ku, okay? InsyaAllah tuan-tuan nampak kita jumpa lagi, pasti akan datang. Ustaz minta ampun, minta maaf Ustaz, semua-semua ibu-ibu I love you. Okay. InsyaAllah kita akan jumpa pada siri ibu-ibu di sana. See you, I love you so much. Okay. Bro, so much. Okay. Jadi insyaAllah lepas ni kau jumpa saya di mana-mana, tolong tegur bukan sombong tapi takut tak kenal terutama sekali kau ibu-ibu, ayah-ayah sudah makan nampak saya, Ustaz mari makan sama-sama. Tetapi kalau nampak saya sudah makan, jangan sekali-kali datang kepada saya. Menghabiskan berat saya saja. Okey, insyaAllah kita jumpa lagi pada siri-siri yang akan datang. Tuan-tuan, mudah-mudahan Allah beri keramatan kita. Puasa Ramadan ini, Ramadan yang paling baik. Yang paling baik, insyaAllah boleh. Saya nak tolong, I am the best 7 kali. 7 kali I am the best. Okey, I am the best ataupun we are the best 7 kali, boleh? Lepas tu, insyaAllah, Allahu Akbar, boleh? We are the best. We are the best. Sabarlah. We are the best. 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 InsyaAllah. Allahu Akbar.
Boleh? Satu, dua, tiga, mula. Okey tuan-tuan, insya-Allah ila liqa ma'a salama aqulu qali hadza wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.